Okay guys, welcome to my channel. Hari ni saya nak cakap pasal importance of microphone. Dan saya akan buat comparison between video with microphone and video without microphone. Ingat guys, people tend to forgive kalau video kita bukan 4K. Video kita 1080p pun orang boleh terima, okay. Tetapi kalau kita ada masalah dengan audio, itu orang tak akan forgive. So let's check it out. Okay guys, aku nak cakap satu benda ya, pasal video. Betapa pentingnya mikrofon ni untuk nak buat video. Fikir macam ni, penonton akan pilih video quality. Kalau data dia sikit, nak save data, orang akan switch daripada 4K ke 2K, akan turun lagi grade ke 1080p full HD je ataupun ke HD je. But not for audio, okay. If you having a bad audio untuk video korang, people will tend to tak tengok video korang lah. So mikrofon ni sangat penting, okay. Mikrofon ni aku beli kat Shopee je dalam RM8 lebih. It's okay as long as kau guna mic, then the audio is good. Macam ni lah, RM8 je ni. Okay, betapa ada perbezaannya video with microphone dengan tanpa microphone. Jom kita tengok. Okay, so macam mana? Cuba dengar background sound dia. Saya merakam video ni guna Samsung Galaxy Note 9. Quality audio untuk video ni is depend on how good is your phone lah. Kalau phone kau yang mahal sikit macam Note 10 dan yang baru ni mungkin power lagi kan. Saya tak sekali lagi with microphone. Compare. Okay. Ini video ni with microphone. So macam mana? Beza kan? Orang selalu tengok YouTube video. Ya, yeah, masa ni. Okay, masa yang saya pegang microphone ni, semua tengok okay, dia best, nice. Tak ada apa pun, dia tak appreciate mana pun microphone tu. Sebab dia dengar, dengar jelas. Tapi orang tak tahu betapa importantnya benda ni kalau korang cuba buat video tanpa microphone. Okay, aku try buat video kat luar rumah pula with microphone dengan without microphone. Let's go. Ni pula video di luar rumah saya with microphone. Okay, jom kita dengar dulu background noise apa yang ada kat luar tu. Nanti kita compare dengan yang tak ada, yang tak ada mic. Dah macam pembaca berita dah saya kan. Okay, let's see without microphone. Inilah dia video and audio without external microphone. Yang korang dengar ni semua adalah built-in microphone daripada phone. Okay, ni with microphone lah. So guys, memang beza kan, with microphone dan without microphone. Ya, yeah, ni microphone yang murah je. Cuba yang kau guna microphone yang mahal kan. Okay, so guys, macam mana? Penting kan mic? Kalau aku nak bagi rating lah, 10 out of 10 lah, microphone ni punya important. Okay, aku nak ulang, aku nak buat review sekali lagi. People tend to forgive a low quality video. It's depend on the data speed ataupun remaining data that you have, okay. But not with a bad audio, okay. Video with a bad audio is a terrible video. Sebab aku pun plan nak buat YouTube video, so aku dah beli tripod, aku dah prepare phone aku habis-habis. Aku tak beli mic pun. So bila aku buat video, ui tak jadi wey.
So aku kena extend lagi niat aku nak buat video seminggu lagi untuk beli mic, nak dapat tunggu delivery semua. Okay, so untuk korang yang baru nak bermula tu, one of the important tools untuk buat video YouTube adalah mikrofon. Walaupun murah, inilah kualiti dia. Saya tak boleh bayang lagi kalau saya beli yang mahal. So yeah, important ke tak mikrofon? Jawapan dia important. Ciao guys.